hasil maklumat daripada orang ramai, bahagian di 7 IPK Selangor telah buat serbuan ke atas dua premis pusat gugut. Dalam dua serbuan yang kita buat ini, kita telah berjaya membuat tangkapan ke atas 7 orang dan telah buat rampasan wang tunai berjumlah RM245, peralatan menurut dan juga kunci. Dalam serbuan yang kita buat ini, kita telah berjaya menangkap seorang daripada dua orang ini yang diletakkan di bahagian atas premis. Barang rampasan kita dapat tadi, wang tunai, minyak urut, tisu apa semua lah. Dia orang ni tawarkan pakej urut ni, dia charge RM60 untuk 1 jam. Pakej lain bergantung kepada pelanggan tu. Kalau dia nak extra pakej, dia kena bayar extra tu, dia punya ni lah, pekerja.